Assalamualaikum warahmatullahi dan salam sejahtera kepada bangsa walabillah sekalian. Yang diberikan kepada ahli-ahli parlimen pembangkang itu ialah taklimat. Taklimat pembincangan satu hala, dia bagi pencerahan pendengkau tanpa ada ruang yang besar untuk bertanya beli soalan dan benda yang dimentangkan pun tidak detail. Yang diminta oleh ahli-ahli parlimen pembangkang dahulu sebelum taklimat itu diberikan ialah pembentukan kaukus Kaukus dengan taklimat berbeza. So, tolong ya, yeah, walau cukai sekalian, jangan nak terbalikkan dan pusing fakta sebenar untuk cover korang punya bodoh pasal penjanjian syaitan tu. Kita intro dulu. la, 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 la. Cerita macam ni tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Kita masih lagi hendak berbicara berkenaan dengan perjanjian syaitan antara Datuk Seri Anwar Ibrahim dan juga Donald Trump yang memang betul-betul menangkap imajinasi seluruh rakyat Malaysia. Cumanya pada kali ini, saya ingin berbincang dan juga menjelaskan kepada anda tentang satu naratif dan tuduhan yang telah dibawa oleh para wala cukai Konon-kononnya pembangkang ini sebenarnya sudah diberikan taklimat dan diberikan ruang berbincang berkenaan dengan perjanjian tarif timbal balik ini. Dah lama dah mereka kata. Sejak 19 Ogos 2005 lagi mereka dah diberikan taklimat, dah berbincang, dah mesyuarat, tetapi kata mereka pada ketika itu pembangkang senyap. Pembangkang tak cakap apa, bersetuju saja dan mereka siap jaja satu gambar yang mereka kutip dari Facebook Ustaz Idris Ahmad sebagai bukti. Kau nampak? Inilah bukti dia yang pembangkang dah pun hadir pembincangan berkenaan dengan perjanjian ini. Tetapi pada ketika itu, mereka senyap. Mereka tak cakap apa. Mereka tak respon. Mereka just diam. Tengok-tengok bila dah buat perjanjian betul-betul, mereka memekak bagai nak rak dan sebagainya. Ho, tak ingat dunia. Konon-kononnya mereka nak kata yang pembakar ini hipokrit lah. Ketika bincang depan depan, kau diam. Tetapi bila dah sign, kau bising memekak nak political mileage. Lebih kurang macam itulah mereka punya naratif, tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Soalannya, betul ke macam tu? Izinkan saya ceritakan kepada anda tentang perkara yang sebenarnya. Sebenarnya tuan-tuan dan -tuan sekalian, isu tarif ini bukan baru. Sejak Trump menang pemilihan Presiden Amerika Syarikat, dia dah memekak pasal nak kenakan tarif dekat beberapa negara, terutamanya negara-negara yang dia anggap tidak adil terhadap Amerika Syarikat dan ini termasuklah negara kita Malaysia. Selaraslah dengan slogan dia, Make America Great Again. So dia nak pastikannya Amerika Syarikat ini tidak lagi boleh dibuli dari segi ekonomi lalu mereka pula hendak menjadi pembuli. Ah, macam tu lebih kurang tuan-tuan dan puan-puan. So bila kita dapat tahu yang negara kita ini berkemungkinan besarnya akan dikenakan tarif yang lebih tinggi oleh Donald Trump untuk produk-produk ekspor kita ke US maka memang banyaklah perbincangan yang berlaku di kalangan ahli parlimen pada ketika itu. Termasuklah ada satu mesyuarat khas ahli parlimen yang membincangkan tentang isu tarif ini. Mesyuarat khas ni memang dia fokus betul-betul lah. Dia mesyuarat di dalam kamar khas yang membincangkan tentang isu tarif ini. Dan ketika mesyuarat khas itu, tuan-tuan dan puan-puan, Ketua Pembangkang Datuk Sri Hamzah Zainuddin telah mencadangkan agar satu kaukus parlimen dibentuk bagi membincangkan secara khusus berkenaan dengan tarif ini serta perjanjian perdagangan timbal balik yang dijangka akan didraf serta dipersetujui dan juga ditandatangani oleh kedua-dua pihak. Sebab Hamzah kata macam ni, memandangkan kita nak minta Trump untuk turunkan tarif mereka daripada banyak-banyak kepada mungkin pada satu angka yang reasonable, berkemungkinan besarnya Trump akan minta something in return dari kita. So, better kita bincangkan tentang draft perjanjian timbal balik ini untuk kita bentangkan dekat Trump in the event akan datang kalau Trump datang dan minta kita untuk set the deal dengan dia macam mana. So, permintaan itu telah diajukan kepada Parlimen dan juga kepada Kementerian MITI. Dan pada 16 Hebelah Mei 2025, MITI telah bersetuju dengan cadangan Hamzah Zainuddin itu, maka satu kaukus pun akan dibentuk. Dan 11 orang ahli parlimen akan menganggotai kaukus tersebut di mana 5 daripadanya daripada blok kerajaan Lima daripadanya dari blok pembangkang dan satu lagi orang dia punya pengurusi kaukus itu iaitulah ahli parlimen paya besar. Jadi secara asasnya MITI bersetuju dengan cadangan Hamzah Zainuddin maka satu kaukus pun akan dibentuk berdasarkan kepada surat yang telah diberikan oleh MITI kepada Hamzah bertarikh 16 Mei 2025. Baik, apa itu kaukus? Kaukus ini tuan-tuan dan puan merupakan satu mesyuarat khas yang melibatkan ahli-ahli parlimen dalam kes ini untuk membincangkan dan juga untuk menetapkan atau untuk kita menggariskan garis panduan ke cadangan ke apa-apa ke berkenaan dengan satu-satu isu dalam kes ini of course lah perjanjian timah balik dia macam lebih sebesar dan lebih tertumpu lah cerita macam jawatan kuasa khas macam tu lebih kurang tuan-tuan dan sekalian ianya berbeza dengan taklimat taklimat ini pula dia satu hala aku bagi taklimat dengan kau ada ke dalam taklimat itu kita jadi soalan? Ada, tapi soalan-soalan biasa ialah kan tak adalah macam kita hendak debatkan apa yang ditaklimatkan ke apa-apa ke. Tak ada kan? Kalau taklimat biasanya satu hala. Dan pada ketika 19 Ogos 2005 itu, taklimat itu selama sejam setengah. Bermula pukul 12 sekolah tak salah saya dan berakhir pada pukul 1.30 petang. So, satu jam setengah taklimat. Bukannya satu perbincangan, bukan satu mesyuarat, bukan satu pembedahan fikiran pun nak draft itu ini tak ada. Dan pada ketika taklimat yang diberikan oleh MITI itu pun pada 19 Ogos itu, perjanjian itu pun tidak didedahkan sepenuhnya. Hanya sebahagian kecil saja yang mungkin pada ketika itu nampak macam best pada kita. Sebagai contohnya kan, kita akan dapat tarif yang lebih rendah And then kemudian kita pun akan dapat uh, pengecualian cukai untuk beberapa barangan ekspor kita dan sebagainya. Kalau benda-benda macam tu ditaklimatkan, of course lah kita okay. Oh, bagus lah kalau kita dapat pastikan Amerika Syarikat memberikan uh, apa tu tax free kepada beberapa ekspor kita sebagainya takkan kita nak bantah pada ketika itu kan tetapi memang dimaklumkan kepada kita taklimat itu tak penuh tak lengkap dia tidak mendedahkan butiran perjanjian dan butiran perjanjian itu hanya diketahui secara penuh selepas mereka dah sign itu pun diterbitkan oleh White House tidak diterbitkan oleh JCOM tidak diterbitkan oleh MITI, tidak diterbitkan oleh Kementerian Kewangan, tidak diterbitkan oleh Kerajaan Malaysia pun. Yang kita tahu isi kandungan perjanjian itu pun bila kita tengok White House punya website. Di situ beritahu tahu, oh rupanya ada perjanjian. Oh macam ni rupanya perjanjian dia. Oh macam ni klausa dia. Macam ni artikel dia. Dan kita pun tahu juga berdasarkan kepada kenyataan bersama yang dikeluarkan oleh Amerika Syarikat dan juga Malaysia pun melalui website White House. Jadi di sini tuan-tuan dan sekalian. Naratif anak dan papa ini tak betul sama sekali. Pada 19 Ogos itu betul mereka dipanggil untuk taklimat tetapi itu pun untuk taklimat. Aku tahu kau ok ini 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 satu hala tuan-tuan dan puan-puan itu pun tidak didedahkan sepenuhnya. Saya yakin dan percaya sandainya kalaulah bukti dan perjanjian itu didedahkan sepenuhnya pada 19 Ogos itu ahli-ahli parlimen pembangkang yang ada dalam talimat itu pastinya akan membantah. Pasti akan awal-awal lagi bising. Tetapi mereka tak dedahkan. Mereka cuma dedahkan yang murni-murni tetapi mereka tak dedahkan benda yang yang kita tahulah Kita kena tanya USA nak buat itu ini sebagainya kena bagi sampai 1 trilion. Kalau mereka dedahkan awal-awal memang dah lama kita reject tuan-tuan dan puan-puan sekalian. So di sini saya minta kepada anda semua terutamanya wala cukai wala cukai sekalian tolong jangan bawa naratif yang pelik-pelik. Sekarang ini betul pembangkang ada call for that caucus caucus dengan taklimat berbeza yang kita dapat bukan caucus yang kita dapat ialah taklimat dan taklimat itu pun ke laut mereka duk cerita benda yang tak apa-apa mereka cerita benda yang tak lengkap dan sebagainya caucus pun semasa sekarang tak diwujudkan jadi jangan bawa naratif bohong konon-kononnya ketika taklimat itu pembangkang dengar everything dan dengar semua tapi tak bantah masa itu hanya ketika dah sign baru nak tunjuk hero baru nak bantah itu ini dan sebagainya mereka tak pernah tahu butiran perjanjian itu in the first place ramai pihak tak tahu dan mereka hanya tahu hanyalah selepas perjanjian itu ditandatangani tolong jangan bawa cerita palsu cerita dongeng kat sini yang pentingnya dari awal lagi kita dah tahu yang kerajaan memang takut dan tak nak libatkan pembangkang ataupun even ahli-ahli perlima kerajaan yang lain pun mereka semua tidak dilibatkan. Dek kerana itulah Hasan Karim pun terkejut. Perjanjian apa ni masalahnya kan? Tambun, apa yang ada dah buat? Apa benda ni masalahnya? Kalau ahli perlima kerajaan pun bising kalau penyokong-penyokong kerajaan yang tidak menjadi ahli parlimen macam Harimah Maidin pun bising kalau sampai persatuan pengguna Pulau Pinang pun serta sahabat alam Malaysia dah keluarkan kenyataan bantah perjanjian ini dan anda nak kata apa lagi masalahnya? Tolong jangan gaslight like kawan lain eh. Tolong. Anda punya celaka, jangan salah kawan lain. Bodoh. Pahlul. Unta. bagal, Labu asap. Huh? Ha? Kau badan saya besar. Akal tak ada lah. Uh. Bodoh. Ha!